Apa tu tahu? Hai. Oh, macam Ini adalah jambatan Hang Tuah ya guys. Hah, ni ke? Hah? Tanjak Hang Tuah. Oh lah. Ha. Oh, gila semat. Okay, nanti bayar kat depan Okay, nanti bayar kat depan You will see a Malay village called Kampung Mothing, which was named after the local land punishment, Chirap Mothing. He was a well-respected man and played a very important role in settling residents in the village, which was once tak a nak. Kali This ni village depan. has existed since the early 1920s. Today, Kampung Mothing is known as one of the historical assets of the state government. The village residents and state government of Melaka have come together to preserve the tradition, the wildlife, and the architecture. Conservation and restoration efforts are fully financed by the state government. Aku rasa dia langkau bawah tu. Ya. Villa Sentosa. Rumah ini telah dibina pada awal abad ke-20 dan kini telah dijadikan sebagai muzium tersendirian oleh pemiliknya, Datuk Haji Hakim bin Datuk Demang Haji Abu Ghani. Di sini para pelawat boleh melihat koleksi pakaian, tenunan Melayu, perabot dan pelbagai jenis senjata lama. Masuk adalah percuma. Di hadapan adalah jambatan Old Bus Station. After the recreational park on the left, you will see an old cinema, the famous Cafe Cinema. This cinema operated from 1960 to 1990. Now the cinema has been converted to a theatre hall called Panggung Bangsawan. Bertentangan dengan panggung bangsawan ini terletak Dewan Hang Tuah. Dahulunya Dewan Hang Tuah digunakan sebagai Dewan Persidangan dan Dewan Mesyuarat Kerajaan Negeri. Tetapi kini kawasan berhampiran Dewan Hang Tuah telah dimajukan dan dikenali sebagai Hang Tuah Mall. Opposite the Cafe Cinema is Hang Tuah Hall, which was used as a session hall and meetings for the state government and the residents. Today, the area surrounding Hang Tuah Hall has been developed rapidly and has become one of the biggest areas in Melaka. It is now called Hang Tuah Mall. Jambatan yang terletak berhampiran Dewan Hang Tuah adalah Jambatan Hang Tuah. Jambatan ini dihiasi dengan lampu-lampu hiasan bagi menceriakan pemandangan waktu malam. The bridge located near Hang Tuah Hall is known as Hang Tuah Bridge. The bridge has been decorated with colorful lights which brighten the river space and give a beautiful feeling of night. Selepas melepasi Jambatan Hang Tuah, di sebelah kiri ialah kawasan Riadah yang telah dibangunkan oleh kerajaan negeri. Ianya dikenali sebagai air pantut berirama. Manakala bersebelahannya pula adalah pasar terawal Bandar Melaka yang dikenali sebagai Kampung Jawa. Ia telah beroperasi dari tahun 1940 hingga tahun 1960. Ketika itu terdapat hampir 50 buah bot nelayan diletakkan di sini dan bot-bot ini membekalkan hasil tangkapan laut seperti ikan untuk jualan di pasar. After the Hang Tuah Bridge, on the left, the state government had built a recreational area that features a river water fountain. During night time, visitors can enjoy a spectacular light, water, and musical display. Beside this recreational area is one of the earliest marketplaces known as Kampung Jawa. This market has been in operation since 1960. Back then, fishermen boats were wafted daily, supplying fresh fish to the market stall. Di sebelah kanan sungai, di sebalik deretan kedai, terletaknya Masjid Kampung Hulu. Masjid ini adalah antara masjid terawal di negeri Melaka dan tertua di Malaysia yang dibina pada tahun 1728. Pada tahun 1892, struktur bangunan masjid telah diubah dan diperkukuhkan lagi dengan batu bata. Dibina masjid ini adalah kombinasi pengaruh dari gugusan Kepulauan Melayu, Sumatera dan juga China. Behind the rows of shop lots on your right is the Kampung Hulu Mosque. This mosque was built in 1728 and it is one of the earliest mosques built in Melaka. It is also one of the oldest mosques
in Malaysia. In 1892, the basic structure of the mosque was renovated and reinforced with wood. The architecture of the mosque features the combination influence from China and throughout the Malay archipelago. Melepasi masjid Kampung Hulu, di sebelah kanan sungai terdapat deretan rumah kedai yang telah diubah suai supaya menghadap sungai bagi mencantikkan lagi pemandangan kawasan ini. Di sebelah kanan terdapat bangunan yang penuh dengan lukisan-lukisan mural yang dilukis oleh pelajar-pelajar IPTA dengan kerjasama Kementerian Pelancongan, Kesenian dan Budaya Malaysia. After the Masjid Kampung Hulu is a row of shop houses that have been remodeled to face the river, thus beautifying the river cape. You can see on the buildings on the right, beautiful mural was painted by the local college students in collaboration with the Ministry of Tourism, Arts and Culture Malaysia. These murals portray the diversity of races and culture in Malaysia. Selepas melepasi deretan rumah kedai, di sebelah kiri para pengunjung ialah Padang Biru. Padang Biru ialah titik pertemuan beberapa jalan seperti Lorong Hang Jebat, Jalan Laksamana, Jalan Bunga Raya, Jalan Bandar Khabar dan Kampung Jawa. Di kawasan ini juga para pengunjung dapat melihat beberapa batang pokok Melaka. Having passed the row of shop houses, ladies and gentlemen, we have come to Padang Biru, which is on the left. Padang Biru is the meeting point of several roads such as Jalan Hang Tua, Jalan Laksamana, Jalan Bunga Raya, Jalan Bandar Khabar and Kampung Jawa. Selepas melepasi Padang Biru, terdapat deretan kedai-kedai yang telah diubah suai menjadi kafe, pusat jualan benda hati serta internet kafe bagi kemudahan para pelanggan. Di sebelah kanan sungai terletaknya perkampungan masyarakat Baba dan Nyonya. Kedai-kedai di sini menjual pelbagai barangan benda hati dan barangan antik. Right beside Padang Biru, you will see a row of old buildings that have been converted into cafes, craft and souvenir shops, and internet cafes for the benefit of the tourists. To the right of the river is the Baba and Nyonya village. Here you will find many shops selling various souvenir items and ethnic. Di sebelah kiri sungai melepasi deretan kedai ialah kawasan Jam Besar. Kawasan ini adalah antara kawasan tarikan pelancong, memandangkan di sini juga terletaknya bangunan merah. Para pengunjung boleh melawat hampir kesemua muzium-muzium yang terdapat di Melaka, memandangkan kesemuanya berada di kawasan ini. On the left of the shop houses is the clock tower inn. This is the major tourist attraction as the Dutch penthouse of the big buildings located here. Tourists will be able to cover almost all the museums in Melaka as they are all situated within this area. Melepasi kawasan Jam Besar iaitu tapak Beton Middleburg yang merupakan sebahagian daripada tembok kota Melaka yang dibina pada abad ke-16 dan bersebelahannya adalah sebuah gudang lama yang suatu ketika dahulu ialah tempat simpanan barang-barang yang diniagakan di jeti para bersuara. Kini bangunan ini telah diubah suai menjadi pusat pelancongan di mana terdapat restoran dan pusat jualan sederhana, tetapi reka bentuk bangunan ini masih dikekalkan seperti asal dan dinamakan sebagai desain. Passing the clock tower area, we are now come to the site of Bastion Middleburg. It is part of the wall of the Melaka Fort that was built in the 16th century. Next to the bastion is an old warehouse that was once used as a storehouse for goods traded at the Parameswara jetty. It has been restored and retained its original design. Today, it is known as the Quayside Building and has been converted into a tourist attraction. You will find several restaurants and souvenir shops right here.
Pada hujung bangunan quayside terdapat replika kapal Flora di Lama. Ia adalah kapal Portugis yang telah karam di pinggir pantai Melaka semasa perjalanan pulang ke Portugal. Kawasan belakang replika kapal ini dinamakan dataran Sungai Melaka dan para pengunjung boleh melihat satu lagi jeti Melaka River Cruise terletak di sini. Menara Paningsari merupakan antara tarikan pelancong-pelancong yang melawat negeri Melaka. Ianya telah dibina oleh kerajaan negeri bagi menarik minat lebih ramai pelancong melawat negeri bersejarah ini. Menara Paningsari ini boleh dilihat dari dalam bot Melaka River Cruise. Towards the end of the quayside building is the replica of the Flora di Lama, the Portuguese ship that foundered on the shore of the Melaka beach on its way home to Portugal. The area at the rear of the ship is called Dataran Sungai Melaka, where you can see another Melaka River cruise ship. The Paningsari Tower is one of the newest tourist attractions built by the state government to attract more tourists to this historical city. The Paningsari Tower can be seen clearly from the Melaka River cruise boat. Di hujung buara Sungai Melaka, Kerajaan Negeri Melaka telah membina sebuah empangan atau barak. Empangan atau Macam mana tadi? Macam mana tadi? Tanya aku tu, perasaan orang tu. Macam mana? Macam ni? Okey, alhamdulillah jumpa. Alhamdulillah tak jumpa Lepas tu dapat boleh tak? Ya. Aku dapat jaga tak ada TV. Memang ada tak kita. Tak ada waktu dah tu. Jom ni. Tak ada waktu ni. Mana main tu? Lagi lah kita orang tunggu sini. Minta bukti. Aku Pergi dah. buka. Asal pun lagu. Dah Apa perasaan dapat saya? Ha? Apa perasaan? Kita kena usaha dulu baru tahu hasilnya. Betul? Berapa ringgit ni? Berapa ringgit? Okay guys, sekarang ni kita orang ada dekat Go-Kart. Dekat Go-Kart Melaka. Sekarang ni jam menunjukkan pukul 1 pagi. Jam menunjukkan 1 pagi. Dekat Go-Kart Melaka ni, dekat Klebang. Oh, orang masih ramai lagi mau main Go-Kart ni. Tak tahulah, aku tak bawa pula apa? Sport bra tu kan, yang lekat kat dada tu. Betul tu, kalau tidak boleh bawa lah. Tapi tak ada rezeki lah.